Hello, assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini hari apa? Rabu, Khamis. Hari apa? Hari Selasa. Selasa, sorry. So kita orang hari ini stay kat Ljubljana, lepas tu free lagi and then kita orang pergi ke Zagreb, Croatia. So bus mana? Platform berapa? 29 ke? Oh, sini. So bus jam 7:30 kan. 7:30. Kita dah habis breakfast, dah selesai breakfast semua, so nak pergi ke platform depan sana. Tadi terkejar-kejar tak sempat sebab air tengah apa, transfer file semua. Tak sempat nak habis. Okay lah. Tak ada, sebab dia lambat. Lambat. Penat hawa berlari, nasib baik. Nasib baik. So, nasib baik sejuk. Okay lah, later update, bye. Sejuk gila aku dah duduk tadi. Sejuk nak mampus. Macam pungkok duduk atas ais. Oh, kita jadi sejuk, serius. So ini kita tiket kita orang. Flix bus pukul 2:30 di platform 29 ke Zagreb. Saya tak study pun lagi kat mana nak pergi ni sekarang. Hentam je lah kan? Hentam sahaja. Bas kita orang tak sampai lagi. Sepatutnya 7.30 now, dah almost 7.40 lah kot. This one pun dia sama juga, nak ke Zagreb, Japanese, bekerja di Jerman, Trieste. Aduh. Dekat depan bus station ni pun actually depan ni bus station Ljubljana ada Dunia Doner kebab. And ada option lah kalau you guys nak makan. I think it's halal kot, nanti I usah lah sekarang balik. So tak susah sangat kot nak cari makanan halal kat sini. Finally, our bus is here. Zagreb. Jom. Ah, yeah, this bus. Finally. Passport. Okay. Duduk mana? Okay, wow, ni ke depannya. How do we? Okay. This one. Oh shit. Okay, we are here. Setengah jam lambat. Dah masuk dekat border apa Slovenia Croatia, so kena keluarkan pasport sebab nanti dia nak check. So kita kena turun nak check pasport kat situ, lepas tu naik balik ke bus. So kita dah chop pasport tadi, dah settle, so tunggu bus kejap kat sini kan. Yang ni dah tak tahan dah. Jangan sebut. This is our new friend Moyu from Japan. Tadi kita dekat border Slovenia, sekarang kita dekat border Croatia. So check passport semua. Benda ada lagi seorang lagi kat dalam tu. And then kita akan naik bus tu. Oh tu. Let's go. At least kurangkan rasa payau. So kita dah masuk dekat Croatia. Dah habis tadi satu. Last take. Kita on the way ke bus station. Dia akan berhentikan kat situ. Dah ada
coverage. Dah ada coverage. Ah, dah ada 4G, okay. Finally, we're here. Okay. So you find that too cold? Huh? Okay. Okay. All the best. Safe trip. Nice meeting you. See you again. See you again, Moyu. See you in Malaysia. Yeah. I am in Malaysia. Yes. Let us know. Okay. Okay. Take care. Bye. Joe. So, toilet. Oh. Okay. Kita nak cari tiket balik dulu sebelum berjalan, so at least kita tahu what time kan. Ni ada bas-bas lain juga. Kak Arriva tadi dia macam paling cepat pukul 1:30, which is cepat sangat. And then pukul 3, kalau ada pukul 4 dan pukul 5 should be okay lah deh. Dia ada satu, ada satu Flix bus ni ada? Try tanya Flix bus dulu, what time. Satu berapa? 24. Kita dah beli tiket balik ke Ljubljana pukul 5:30 petang sekarang. So sekarang nak pergi ke tram station. Nak pergi ke city. Platform number 6. Mana? Left side. Left side. Mana? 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 Oh, ni. Dekat tu, kat mesin tu kot. Buatkan sekali. Tak ada seat pun. Cantik tapi tak bersepah dia di sini. Jom. Ni antara tempat-tempat yang menarik kalau korang boleh pergi kalau larat. Kita tak sure nak pergi mana, just few spots je lah. Tak adalah nak cover semua pun. Nak cari dia punya street tu kat mana? Yang street my friend ada cakap dia ada street yang macam you guys boleh lalu and then tengok shopping ke coffee ke apa.
kita orang datang Croatia ni tak ada plan. Semua gedah je. Lepas tu tak tahu nak pergi mana. Kan main jalan. Lepas tu main je. Jalan je. Lepas tu tengok spot cantik berhenti. Yang penting nak cari tempat makan dulu. Lapa. Kopi ke apa ke. I think dekat ujung-ujung sana dia pun. So belasah saja. Besar juga daripada Ljubljana. Memang stand up spell lah cakap memang besar. Lepas tu lagi satu kita orang tak tahu, baru tahu tadi, kena tukar currency. Dia tak pakai euro. Dia pakai kuna. Kuna, Croatian kuna. Kuna. So kena tukar lah. Kalau korang bawa euro tu pergi exchange, okay, tukar dulu. Tukar pergi change dekat apa ni, dekat bus station tu ada money changer. Okay. I think that's the apa ni, menara yang my friend Nat cakap dia akan ada apa ni, fire cannon before 12. Yelah. Si penuh gila cafe dia. I think we are in the right location. Yes. Daripada train station tadi, kita just jalan straight je dan sampai dekat area ni. I tak sure apa nama dia, nanti I letak lah. Kalau I jumpa Google, I letak dekat title tu. So, dia nak makan dekat this area sebab lebih redup. Kat tepi tu dia macam panas. Kita orang dekat cafe ni, so I think I want to have this one. Mana? Oh ni, winter salad. Couscous with pumpkin, chunk with baked spinach. Cuba keyword. Big lah. Big. One is big. It? What's one, the portion? Big one is like this big and small one is like this. Okay, oh, then big one lah. Big one. Big? Yeah. So, this is my winter salad. Ada cheese baby spinach, lepas tu ada seeds, walnut, bla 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 bla. Healthy sangat. Dah, jom. Kita orang dah settle makan tadi dekat cafe dalam tu. Lepas tu dekat sini, saya tak tahu apa boleh tempat ni. Continue then, walking. Ya. Let's go. Geramnya saya tengok. Fresh flowers kat sini, Pak. Wow, you have this. Tulip. Banyak gila. Nice.
kita orang tak tahu nak pergi mana, just pusing-pusing dekat area town ni je lah. Sebabnya tak plan pun kan datang sini, so macam beradah je lah. Jom pergi toilet. Cari dia orang dekat toilet. Depan tu Zagreb Cathedral. Kita orang pusing-pusing area ni je lah, mana pergi jauh-jauh. Zagreb Cathedral tu dia macam ada tengah apa, renovation kat situ kan. So malah lah nak pergi. Just go dekat sebelah sini, dia macam ada expo, tak tahu benda apa. So just go here. Tu macam bukan mall ke? Something like shopping mall kan? Muller, ya. Yeah. Tu kakak. Kakak. Jepin seorang satu lengan kangkong. Lengan. Oh, Mak Limah sangat. Tu bengek tu. Kau datang sini nak ngumpat. Wow. Yeah, I think this is the product. Local product ni. Benda apa tu? So, sini lah. Sini pun banyak. Macam ada local expo, ada local food. They have tu, apa itu? Ada cheese. Ya Allah, cheese juga kau. Ui, apa ni? Terapi. Pizza terbesar di dunia. Wow. That's huge. Many people was buying. It's like mini donuts. Oh, mini donuts. Yes, yes. I'm not sure that one. Do olive ada. What is that? I don't know. Itu ramai muzik. So kita berada di sini. There dekat Zagreb Cathedral tu. Besar juga punya model ni. And now we going up. Wah, sini pun ada juga. So, atas ni lah cathedralnya. Banyak kisah souvenir kat sini. Ah, postcard. So, I nak ambil postcard sekejap lagi. Haa, itu dia. Cantik lah kalau bergambar dekat tu. That building yang bulat tu. Apa, silinder.
They based on trust. So kita sekarang nak balik ke station balik. Bus station. Sopot. So kita dah sampai dekat terminal bus ni. Bus kita pukul 5:30. So kita nak pergi kopi dulu lah. I think dekat sini kot, lepak kat terminal ni. Kita orang dah lepak-lepak minum kopi tadi dekat sini, dekat terminal bus ni. So nak pergi toilet dulu, settle-settlekan apa yang patut, nak membuang apa yang patut. And then tunggu kat platform lah bus pukul 5:30 ke Ljubljana. Sekarang ni tengah orang balik kerja kot. Macam belah sana tu jam. Kita dah selesai melepas. So nak keluar toilet. Nak masuk pun azab. Okay. Canggih now. Oh ni kalau nak change coins. So kita dah nak balik. Takut tu. Takut tiket dengan dia. Platform berapa? Platform 506. 506? Ni baru 1. Ya, ni kat depan. Kan? Jauh lagi. Jauh lagi. Depan. Kat depan. Sana. Masa tadi bas masuk, saya nampak. 506. So, kita orang punya platform dekat situ. 500 berapa entah. Kita orang ambil bas pukul 5:30. Tiket dia 85 kuna, Croatian kuna. Lebih kurang dalam 100, lebih kurang dalam 50 lebih lah, 50 berapa, 52 macam tu kot. Sebab tiket 4.5 tadi, harga dia 165 kuna, so dekat 102. Macam mahal kan, so ambil yang 5.5 je, biji sejam je. Situlah tempatnya. So that's our bus. Yang ni dah lunyai dah. Sebab apa? Sebab dia kata sebab dia kata Zagreb tak best. Kan? Okay lah, cukup lah. Kira apa? Check lah. Check. Yes, datang balik. Rasa okay rasa lah. Ljubljana lagi best. Ljubljana lagi best. Kan? Ni besar tapi macam tak no lah, I think because kita main redah je kan. Kita tak tahu mana arah tujuan ni. Tak do proper research on where to go. Because tadi Moyo cakap there's a lot of lakes. Like the seaside view. Yeah, mungkin not the city part yang best. Seaside view, the lakes. Kan. Dan kita tak pergi. Because we don't have time. The place kan. Is too big. Kita ada like daripada pukul apa tadi kita sampai sini? Pukul 11. Dalam berapa jam? 3 hours. Kan. Pukul 2, pukul 3, 11, 12, 1, 2, 3 hours. So not the city. City is not really recommended, but maybe other places. Even Ljubljana city way much better. Yeah. Okay. I lagi enjoy Ljubljana. It's just so small. Ljubljana tu kecil tapi macam tu best. Yeah. Betul. Tak, cuba kat sini kau jumpa Sisha. Mesti kau kata malam lah. Okay, balik malam. Kita driver ke? Kita orang dah sampai tu. Nature pilot. Belah tu chop pasport. Ayo. So hari ni super moon. Alamak, saya punya kamera buruk gila lens dia. Dekat sini kalau you guys yang cakap tadi dunia kebab tu. So dia halal dan boleh kalau nak makan ayam pun dia semua tak ada. Tak ada was-was. Okay. Takeaway ya. Takeaway. Takeaway. Ya.
Okay, dah umur 600 ni. Banyak, dia ada ayam, banyak ada burger. Yay, dah tapau drumstick. Drumstick pula, apa, chicken wings. So sekarang ni on the way nak balik ke bilik. Sekarang pukul berapa? 8. What time is it now? Almost 9. Sejuknya. Oh, hari ni apa ni? Ada that super apa? Super moon eh. So agak besar bulan di situ. Dah balik. Lunyai muka kan, kilat. Trip ke Zagreb ni macam impromptu kan, macam tak plan pun nak pergi, tak ada dalam list. Tapi sebab kita orang ada macam extra masa hari ni, sebab kita orang just okay lah, jom lah pergi Zagreb. Frankly tak tahu lah, maybe sebab tak ada plan apa-apa, so tak sempat nak study kat mana kat mana kat mana. So macam kita orang pergi just one area je kat city tu pun tak pusing habis. Tapi kalau nak dibandingkan, saya rasa macam Ljubljana lagi best kot. Sebab dia kecil dan macam bukan senang lah, macam tak tahu, saya rasa macam dah, kita orang rasa macam Ljubljana lagi best daripada Zagreb tu. And then, maybe sebab Zagreb tu kita orang tak explore betul-betul. Ya Allah, gelap terlampaknya. Maybe kalau buat proper planning should be okay lah kot kan. Okay lah, nak grab balik bilik. Bye. Ni dia chicken wing dengan, wah, chicken wing sangat kot aku dia tadi. Dia set.